Tuan Haji Karim Kemang, tercintanya Puan Nur Siabayai, yang saya hormati Saudara Amran Karim selaku Ketua Penyelenggara Sentra Arisan Nasional Awal, yang dihormati sahabat saya Saudara Majid Saleh, Ketua PDM Federasi, yang saya kasihi, yang bersama saya Puan Haja Maimunah Mahmud selaku Ketua Serikandi Persatu Bahagian Tawau, bersama saya Datuk Haja Rosdiana Ahmad Nur, ahli jawatan kuasa Persatu Tawau, Puan Dayang Aminah, Setiausaha Serikandi Persatu Tawau, sahabat saya Dr. Caco. Dr. Caco ini ialah mantan pegawai daerah Sampurna, ya, dan juga pernah menjadi timbalan Presiden Majelis Perbadaran Tawau pada tahun 2018. Yang saya kasihi, sahabat kuat saya di bahagian sini, saya punya Ketua PDM Persatu Andrasi. Dia akan mewakili saya di sini. Kamu cari dia nanti di sini. Saudara Saan Mangkati, Ketua Penerangan Persatu Bahagian Tawau. Tuan-tuan, puan-puan, pimpinan-pimpinan Sentra Barisan Nasional Tawau, pengundi-pengundi Don Apas yang berada di kawasan Andrasi ini, saudara-saudari yang dikasihi sekalian. Terlebih dahulu saya ingin memanjatkan rasa kesyukuran saya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerana dengan rahmat dan rahimnya alhamdulillah pada malam ini saya berkesempatan untuk berkunjung ke rumah Tuan Haji Karim dan keluarga, yang juga merupakan satu tempat yang tidak asing kepada saya. Dan saya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana yang hadir di hadapan saya pada malam ini adalah mereka-mereka yang tidak juga asing kepada saya. Kerana kawasan sebelah sini, walaupun saya menjadi wakil rakyat di kawasan Don Apas, juga merupakan tempat yang selalu saya kunjungi. Sama ada kalau ada orang kawin, ada jemputan-jemputan, ada keuzuran dan sebagainya. Apalagi dahulu-dahulu saya kan sering ke sini, dan muka-muka yang ada di hadapan saya ini adalah muka-muka yang saya kenal, walaupun nama-namanya saya tidak tahu, tetapi yang saya pasti bahwa yang ada di hadapan saya ini adalah penyokong dan pengundi tegar kepada diri saya. Dulu Amis adalah haji, dan sekarang hadis. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada PDM Barisan Nasional di Andrasi ini kerana mengaturkan majlis ini untuk saya berjumpa dengan pengundi-pengundi yang mengundi di kawasan Apas. Seperti mana yang kita semua sedia maklum bahwa kita akan menghadapi hari pengundian pada pilihan raya negeri kali ini pada 26 hari bulan September. Dan saya yakin apabila saya menjejakkan kaki saya tadi turun daripada kereta, saya sudah nampak cahaya. Saya sudah nampak sinar bahwa insya Allah pada 26 September nanti tuan-tuan, puan-puan akan turun mengundi dan akan memberi undi kepada saya yang mewakili calon Perikatan Nasional dari kawasan Don Apas. Orang bilang awan putih di langit biru, burung camar berlegar-legar. Kita kerana kasih kita bertemu, semoga calon-calon PN dan PN terus bersinar.
Kita bersyukur kerana hari ini negara kita diperintah oleh Kerajaan Perikatan Nasional. Apa itu Kerajaan Perikatan Nasional? Kerajaan Perikatan Nasional ini adalah satu kerajaan hasil daripada gabungan parti-parti yang dulu berpecah belah. Hikmahnya apabila pada PRU ke-14, PRU ke-14 pada tahun 2018 yang lalu diadakan pilihan umum, satu peristiwa yang tidak pernah kita berpikir berlaku. Apabila kerajaan Barisan Nasional tumbang dan diganti oleh Kerajaan Pakatan Harapan atau PH. Termasuklah di negeri Sabah ini. Semangat orang ketika itu mau mengundi kerana mau mengubah. Sabah mau diubah, sana sini orang mau ubah. Akhirnya Sabah diubah menjadi salah ubah. 2 tahun kita berada di bawah Kerajaan Pakatan Harapan. Yang sering kita dengar ialah kerajaan Malaysia tidak mempunyai kewangan. Kerajaan Malaysia akan bankrupt. Siapa yang cakap? Siapa yang cakap? Yang selalu bercakap begitu, Menteri Keuangan Kerajaan Pakatan Harapan, yaitu Saudara Lim Guan Eng. Daripada mana nih Lim Guan Eng? Dari parti apa? Daripada parti PAP. Setelah 2 tahun, berbagai-bagai kesusahan, berbagai-bagai kesusahan dialami, terutama di kalangan orang-orang Bumi Putra, di kalangan orang lain. Kalau dulu kita mendapat berbagai-bagai bantuan daripada kerajaan yang dulu, apabila Kerajaan Pakatan Harapan, semua bantuan-bantuan ini sama ada dikurangkan atau ditiadakan. Kalau dulu kita dapat break semua, masa Pakatan Harapan tiada sudah break, karena dia bilang kamu tidak layak. Ada yang dapat juga break untuk bantuan sara hidup, tetapi ramai yang dulu dapat bantuan pada Kerajaan Pakatan Harapan tidak ada bantuan lagi. Kerana apa? Kerana Lim Guan Eng bilang kerajaan Malaysia tidak ada keuangan, tidak ada duit mau bankrupt. Betul. Akhirnya apabila kedudukan orang-orang Bumi Putra, kedudukan orang-orang Islam semakin tercabar di bawah Kerajaan Pakatan Harapan, maka wujudlah beberapa kelompok atau kumpulan di dalam Pakatan Harapan yang diketuai oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ketika itu Tun Mahathir pun, seperti mana yang kita semua tahu, Tun Mahathir pun adalah orang yang merasa tekanan di dalam pemerintahan PH ketika itu. Termasuklah daripada sebahagian daripada PKR yang dipimpin oleh Saudara Azmin Ali. Dan akhirnya mendapat sokongan daripada parti UMNO dan juga parti PAS. Dan pada Februari, pada akhir Februari, kerajaan PH telah tumbang dan telah berganti kepada Kerajaan Perikatan Nasional. Hikmahnya di sini bahwa kalau kita berpecah belah, kalau kita tidak berpadu, orang lain yang akan menguasai kita. Sebab itu pengajaran yang harus kita ambil ialah kita tidak kira sama ada kita datang daripada PAS, sama ada kita datang daripada UMNO, sama ada kita datang daripada Bersatu. Kita sekarang ini satu punggung di bawah Kerajaan Perikatan
Nasional, maka kita harus menjaga dan mendukung Kerajaan Perikatan Nasional ini. Betul. Kita jangan pecah belah. Apalagi yang kita mau cari di negara Malaysia ini. Apabila orang-orang Islam, orang-orang Bumi Putra bersatu padu bersama-sama dengan kerajaan negeri Sarawak, bersama-sama dengan sebagian kecil daripada orang-orang di Sabah, membentuk satu gabungan yang dipimpin oleh orang Islam, orang Bumi Putra, bersama-sama dengan masyarakat Tionghoa daripada MCA, daripada SAPP, daripada NIC, dan saling hormat menghormati. Tidak ada lagi pihak-pihak yang ingin menggugat hak istimewa kita sebagai orang Melayu, sebagai orang Islam. Malah dalam Kerajaan Perikatan Nasional ini juga semua rakyat dibela, ditolong, sama ada mereka berbangsa Melayu atau bukan, sama ada mereka orang Islam atau bukan. Betul. Terbukti hikmahnya apabila bertukar kerajaan PH kepada kerajaan PN, wabak COVID menyerang negara Malaysia. Satu wabak penyakit yang cukup berbahaya, bukan saja Malaysia kena, seluruh dunia menjadi endemik. Setiap hari di dunia beratus ribu orang terkena penyakit ini, termasuklah negara Malaysia. Tetapi alhamdulillah hikmah dia, Kerajaan Perikatan Nasional ditakdirkan menjadi kerajaan negara Malaysia. Kalau dulu dikatakan bahwa Malaysia ini di bawah PH tidak ada duit, Tuan bilang tiada duit, mau bankrupt. Tetapi Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri Malaysia tidak pernah kata Malaysia tidak ada duit ataupun mau bankrupt. Walaupun Kerajaan Perikatan Nasional ini terbentuk tanpa ada manifesto, tanpa ada janji, tetapi Kerajaan Perikatan Nasional di bawah Tan Sri Muhyiddin Yassin telah membuktikan bahawa kerajaan ini benar-benar membantu, membela rakyat yang terkesan dengan wabak COVID-19. Betul kan? Ada di antara kita mungkin di sini, mungkin semua, semasa kita menghadapi wabak COVID, kita mendapat bantuan daripada Kerajaan Perikatan Nasional. Mungkin ada di sini dapat 1.600 yang kita tidak pernah terpikir dapat 1.600 tunai. Betul? Ada yang dapat 1.000. Ibu tunggal dibantu, orang muda, pemandu teksi, segala-gala. Tanpa kira bangsa, tanpa kira agama. Semua dibantu. Kerajaan Perikatan Nasional di bawah pimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri kita telah membelanjakan hampir 295 bilion ringgit Malaysia. Satu jumlah yang cukup besar yang kita tidak pernah terpikir. Yang dulu kita tahu bahwa negara tiada duit, tiada bankrupt, tetapi pada Kerajaan Perikatan Nasional terbukti bahwa sebenarnya negara Malaysia ini mempunyai kemampuan dan sebenarnya rakyat telah tertipu dengan daya-daya yang telah disuarakan oleh Kerajaan Pakatan Harapan, terutama daripada DAP. Sebab itu kita tidak mau DAP ini menjadi parti yang dominan dalam kerajaan. Tetapi agak malang di negeri Sabah ini pula, parti yang berlambangkan kapal layar ini masih lagi bersekumpul, masih lagi bersahabat, masih lagi cium mulut bersama parti DAP. Sebab itu saya ingin mengingatkan tuan-tuan dan perempuan, kalau kita memberi satu undi kepada calon-calon warisan, sebenarnya kita memberi undi kita kepada calon-calon daripada DAP. Ini yang kita terima, betul? Sebagai orang Islam, sebagai Bumi Putra, kita mesti bersyukur kita sudah berada di bawah satu Kerajaan Perikatan Nasional. Tidak kira kita daripada UMNO, daripada PAS, daripada Bersatu. Tanggung jawab kita ialah untuk mendukung
menyokong dan memastikan undi kita pada 26 September ini kita berikan kepada semua calon-calon yang mewakili Perikatan Nasional. Kalau di Apas, kalau di Balong ini diwakili oleh Barisan Nasional. Boleh? Ya, jangan kita bingung-bingung. Kalau di Apas sana ada 4 calon. Ada 4 calon. Calon nomor 1 saya sendiri. Ada calon nomor 2, ada calon nomor 3, ada calon nomor 4. Jadi janganlah kamu tengok yang 2, 3, 4. Ya, jangan kamu tengok yang 2, 3, 4 tuh, kamu tengok yang calon nomor 1. Ya, buang masa saya kamu tengok 2, 3, 4. Nggak ada faedah sama kamu. Itu kalau dia pasta. Itu kalau dia pasta. Ini kan pengundi Apas. Kita kan cerita sama pengundi Apas. Ini kita cerita sama pengundi Apas, betul? Ya. Saya cerita pasal di Apas. Apas lambangnya ini Perikatan Nasional. Ya, dia tulis Perikatan Nasional nomor 1. Nama saya Nizam, nomor 1. Pangkat di dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, jangan kita bingung-bingung. Kita akan nampak lambang ini nanti kalau kita mengundi di kawasan Zon Apas. Nampak ya, jelas ya? Jangan kita bingung-bingung. Ini untuk pengundi Apas. Ya, kalau pengundi di Balong nomor berapa? Nomor 4. Daripada 7 calon. Jangan kamu tengok atas, jangan kamu tengok yang tengah-tengah. Betul? Nah, itu siapa yang sedang di tengah-tengah. Oke? Jadi tuan-tuan dan perempuan, saya yakin kita sebenarnya berada di landasan yang tepat. Kita mesti ubah balik ini. Kita tukar balik kerajaan negeri ini. Sepatutnya sekiranya ketua menteri, seorang ketua menteri berjiwa besar. Beliau apabila kehilangan sokongan daripada wakil rakyat yang tidak bersama-sama dia ini, sepatutnya Datuk Seri ini patut dia sendiri yang jadi lilin. Dia bakar dirinya untuk kesenangan rakyat, betul? Kalau dia seorang ketua menteri yang berjiwa besar, yang mementingkan kesejahteraan rakyat, yang mementingkan kesenangan rakyat, kemakmuran rakyat, patutnya begitu. Tidak payah mau nasihat untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri. Karena ini juga berlaku apabila terjadi perubahan kerajaan antara PS kepada Perikatan Nasional. Betul. Di Johor pun begitu. Tidak ada pilihan raya. Serah kepada UMNO, walaupun ketua menteri besar Johor pada zaman PS itu adalah daripada Persatu. Ketua menteri selfish, orang Tidung bilang, kalau dia mementingkan diri dia sendiri, dia mau semua kita jadi lilin, semua kita jadi lilin, membakar diri. Terpaksa kita berpilihan raya masa pandemi COVID-19. Dan apa yang berlaku pada hari ini? Siapa negeri mana yang paling tinggi sekarang penularan COVID-19? Daerah yang paling tinggi? Nah, masalah. Tetapi apa boleh buat? Sudah ditakdirkan pilihan raya bubar, tidak apa. Kita lawan, tetap lawan. Dan kita akan buktikan pada 26 September kita akan kembangkan kapal layar ini dan kita gantikan dengan kerajaan TN dan juga Barisan Nasional. Baik. Lawan sampai mana? Lawan sampai mana? Ragu sampai rata. Tuan-tuan dan puan-puan, kita mesti jatuh tinggi 150.000. Jauh kan? 800 jatuh tinggi 150.000.
kadar pertumbuhan ekonomi kita pada 2018 1,5% saja. Oke, tidak apalah, pasal baru. Kita harap 2019 akan ada peningkatan. Tetapi terbukti pada 2019 ia makin jatuh kepada 0,5%. Daripada 150 ringgit tadi jadi 50 ringgit setidak. Tahun 2020 kita menghadapi wabak pandemi COVID-19. Banyak orang terpaksa tutup bisnis, tutup kedai, hilang pekerjaan. Orang menjual bandar, tak ada membeli. Karena ekonomi kita makin teruk. KDNK, keluaran dalam negara kasar ini adalah sebagai satu petunjuk untuk menunjukkan sama ada sesebuah kawasan itu, sesebuah negeri itu maju atau mundur. Dan terbukti bahwa selama 2 tahun kerajaan warisan DAP memerintah negeri Sabah, keadaan ekonomi kita semakin meruduk jatuh. Sebab itu kita mesti mengubah balik, kita mesti perbetulkan balik. Karena kita mau kerajaan negeri ini mesti seiringan dengan kerajaan persekutuan. Betul. Kalau kita tidak seiringan dengan kerajaan persekutuan, adalah satu yang rugi kepada rakyat negeri Sabah. Sebab itulah mungkin hikmahnya ada pembubaran dun untuk kita buktikan bahwa negeri Sabah ini insya Allah akan ditadbir oleh Kerajaan Perikatan Nasional yang seiring dengan Kerajaan Perikatan Nasional Persekutuan di bawah Yang Amat Hormat Tan Sri Muhyiddin Yassin. Boleh tuan-tuan dan puan. Janji warisan Abdi ini masa kita kena COVID-19, dia bilang dia mau bantu kita semua, kasih 300 ribu. Siapa yang terkesan, yang susah, semua dia mau bantu dia. Tidak akan terkecuali, tidak akan terpinggir, tercicir. Seorang rakyat dia akan bantu yang susah. Yang senang dia tidak akan bantu, tapi yang susah. Sekarang ini kita tanya, yang susah ini semua sudah dibantu? Belum. Tapi nama kita, IC kita diambil, betul? Dia juga boleh itu. Sampai sekarang 300 ringgit pun tak boleh sampai sama kita. Betul? Hah? Semua bohong. Sebab itu ada kawan saya kasih saya pantun tadi, dia bilang, kalau kita pergi memancing, jangan lupa membawa umpan. Kalau kita tidak mau kena kencing, jangan kita undi mati warisan. Betul? Karena kita kencing terus, kena tipu terus. Jadi tuan-tuan dan perempuan, saya ini mungkin sudah dikenali di sini. Saya tidak payah lagi mau memperkenalkan diri. Tidak perlu, kita sendiri sudah kenal saya. Tetapi zaman inilah masa